Padre. Tenang, tenang monyet. Dokumen masa waktu buat ikhtiar hidup. Nih, nah. Duduk dia nah. Jadi cara nak rawat dia, dia kena cari seorang di kalangan kamu untuk wariskan penyakit dia ni untuk kita buang sakit dia. Ambil jari cepat. Wih. Hang sakit apa ni? Sakit hilang. Sakit hilang. Ya kawan ni sakit apa? Mental. Oh, lagi teruk. Ish. Hey, kita ada umpan dah. Tak boleh tak mau umpan kawan ni. Mesti aku tengok tu. Rambut dah nak ending. Kena api waktu buat ikhtiar hidup ni. Bakar ubi. Okey, mari kita rawat dia ni. Boleh? Nak rawat? Tamu. Tamu. Dia takut rawat ke takut kena timai? Takut dua-dua. Okey, mari kita rawat dia. Dia ni keturunan yang ke berapa ni? Baru ke berapa? Dua. Kena cari lagi berapa? Tiga lagi. Mari kita rawat dia. Lega lagi dah? No. Tak lagi. Sekali lagi. Alalala. Sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi. Lega lah. Lega lah. Lega lah. Tok Momo ni matai rawat tu. Kalau sekali lagi, boh masuk untuk kau dalam ni. Ha. Okey, hang bagi, dengar. Hang pula pergi cari keturunan pula. Satu sakit baru, buat sakit baru. Pergi cari. Oi, orang sakit bukan jalan macam tu. Jalan macam orang sakit je lah. Ya dah. Alian, kawan ni sakit apa? Kawan. Sakit sawan. Oh dia, sawan apa macam tu? Sawan gila. Sawan gila juga. Hei, dia ni nak kena rawat dengan ni ke? Dengan ni ke? Dengan ni? Ha. Betul lah. Berapa kali? Sekali ya? Sekali ya. Oh, sekali ya. Weh, kesian dekat dia. Jangan teruat. Dah. Kita pakai yang ni ya, no? No? Boleh? Ah, hang lawat dia. Aku pergi hang lawat. Hei, lawat dia. Kan? Ah. Weh. Hang lawat kan? Hang cium dia. Nampak, nampak. Nampak, nampak tu je. Nampak ni. Hei. Awak, hantu duduk kat belakang kan? Tu dekat dekat tu dekat telinga apa dah tengok. Ha kata apa? Kata apa? Ha okey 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 okey. Ha dah. Mai. Okey. Hang lega dah tau. Lega dah. Satu. Oi, hang dah lega lagi. Ha ni jari bukan satu. Ni jari. Oi, tak lega lagi. Ha tu nak tak jalan bagi keluar lah. Itu. Oh, dia tak lega lagi. Oh, oi, hati. Hantu banyaknya. Ah, dah. Ada hantu lagi dah, tengok. Ha, ni, oi, tengok apa? Oh, ambil dah, ambil dah. Okey, boleh keluar lah. Ha, boleh, baik ni, ha. Oh, hang ni.
Hantu apa tadi? Gila. Gila. Gila sawan. Betul. Ha, jalan macam hantu gila sawan, dicari pewaris pula. Ha, bukan? Eh. Gila sawan. Cari, cari. Loh, kau belakang kau. Ada lagi. Ha. Sakit apa ni sampai kena bintang kap pun? Gigi cacak. Hantu cacak. Betul ke ni? Dari. Ha, cacak kenapa? Kena api. Kena api waktu bakar ubi ke ni? Okey. Mari kita bagi rawatan lah. Boleh? Kita nak rawat dia dulu ke nak rawat hang tu? Dia dulu, hang lah dulu, hang kena dulu tadi. Haa, kan? Ni keturunan yang berapa ni? Haa, ketiga. Haa, ni yang keempat. Haa, lepas ni dia ni kena cari seorang lagi. Tembak perempuan lah, perempuan tembak. Okey. Mai, kita lawat dia. Pum. Tapi lah, hang, kena hang. Ada lagi tu, aku tengok tu. Dekat betul, dekat betul. Hang kata dia kan, hang kata tu. Kata tu. Okey, dah. Mari kita pergi dia ni lega tau. Pum! Ha, hang kena pergi. Dia hantu apa ni? Hantu sawan, bukan? Oh, dia ni yang lega ni, ambil. Hang tadi, hantu gila kan? Ah, hantu jalan, jalan dicari pewaris terakhir untuk nak buat ubat. Fih, jalan macam hantu cacat. Oi, cacat lah. Eh, pergi cari lah, cepat. Eh, sini lah. Ambil dalam ni ya. Dalam ni. Macam cacat, hantu tak cacat. Oh, pi nak cari. Eh, jangan tidak main cacat tu. Udah. Kenapa bawa ni? Ani tengah malam tak nampak. Nak awak tak boleh. Cuba hang senyum tu. Nampak gigi ya. Okey, boleh kita nak rawat dia. Noh, hang rawat dia pergi lega dulu. Mai, mai ni. Aku nak try noh. Noh, aku try. Tengok. Hang cacat di mana? Situ. Pum. Tak cacat boleh. Try dengan lain dia. Pum. Dia kena penyakit bau pula. Penyakit gelak. Gelak kan? Sawan. Sawan. Okey. Tak apalah. Mari kita bagi dia sembuh. Pum. Eh. Okey. Tengah last ni. Last ni. Kita nak buat apa ni? Sir, kita nak buat apa ni? Ada? Ya? Kita kena rendam dalam bola. Saya kata kena rendam dalam bola. Betul? Nak lah? Ha? Boy, janganlah macam tu. Apa tak kesian kat dia lembu. Kita tanya tuan kota. Nombor kena ni? Ha ni? Ha? Ya? Suruh dia menang.
lagi menari. Ah, baru boleh baik. Menari lagu lagu apa? Ah, boleh. Okey, yang mana tu macam apa? Ah. Apa dia? Sohali. Apa apa? Oh, dia nak berteman dia. Kak mana? Kak mana? Kak mana dia cari? Ha? Woi, hang sikit. Bawa mari. Woi, dia nak menari lah. Lu ada. Mana ni? Okey. Menari lagi. Okey, menari lagi. Menari tu ada. Menari. Menari. Main. Ada muzik? Ya, kita tengok muzik. Bagit? Bagit. Okay. Ikut muzik ni. Kalau tak sesuai, tak boleh lawan.